sahbihi ajma'in, amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Okey, terima kasih kepada semua para peserta kerana terus setia bersama dengan kami dalam Convention Profesional Amatur Nasional Malaysia untuk tahun 2024, Anjuran Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan dan juga Planetarium Negara. Jadi untuk kita meneruskan lagi agenda kita pada hari ini, saya dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Dr. Nazatul Shima binti Ahmad daripada Jabatan Fizik Fakulti Sains Universiti Malaya untuk membentangkan kertas kerja yang bertajuk Kolaborasi Penyelidikan Profesional Amatur Astronomi di Malaysia. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang saya hormati Sifu besar saya, Prof. Datuk. Okey, mana Prof. Datuk? Okey. Senior-senior saya dalam aktiviti serapan bulan utamanya, aktiviti para lain, sahabat-sahabat, teman-teman, apa lagi, pelajar-pelajar dan hadirin. Baik, semua orang pantun kan? Pantun lah. Pantun lah. Anak bulan terkejut sebab lagi tak berawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awal ucapan. Okey, saya bukanlah sesiapa, hanya seorang hamba, dan insyaAllah saya akan kongsikan apa-apa pun yang terlintas dalam perkongsian saya pada hari ini. Okey, mengenai tajuk kolaborasi pendidikan ni, Pro-M, saya rasa mungkin ada beberapa perkara yang mungkin kita perlu lihat ya. Kandungannya adalah dari segi platform, saya kasi tu kolaborasi di antara antarabangsa dan juga lokal tempatan. Kemudian saya akan cuba highlightkan apa bidang tumpuan kajian saintifik dalam Pro-M untuk di peringkat awal, sebab saya kira kolaborasi Pro-M di negara kita ni belum lagi apa yang nak kata tercetus ya Prof. mungkin selepas ini kita akan giatkan, dan mungkin lepas tu mungkin Prof boleh bawa laporan ini di peringkat IU sebabkan Prof pun sudah dilantik jadi jatuh bahasa. Dan juga saya daripada hubungan Pro-M ni, because professional dan amateur sebenarnya adalah satu gabungan yang kita kata saling melengkapi. Okey. Profesional, insyaAllah kita cuba kaji dari segi saintifiknya, tapi kita perlukan data untuk itu. Okay? Jadi dia saling menyumbangkan antara satu sama lain. Dan oleh sebab itu saya akan cuba highlightkan apa peralatan yang sepatutnya ataupun yang perlu ada untuk merelasikan data-data yang perlu diambil bagi kajian saintifik dalam astronomi ini. Baik, sebelum tu mungkin sedikit takrifan lah. Okay? Kita panggil profesional, amateur. So apa dari segi takrifannya? Okay? Ini mungkin sebahagian dia, dan mungkin boleh diperhalusi atau dimurnikan lagi definisi astronomi profesional ni. Kalau kita lihat dari segi, saya sajalah tengok Wikipedia kan. Dalam Wikipedia pun dia ada dia punya reference je kan. Jadi yang dikatakan professional astronomy ni adalah astronomer dia adalah orang yang mendapat pendidikan formal, iaitu di peringkat PhD dalam bidang astronomi dan atau juga fizik kan. Because bila kita buat kajian astronomi ni, dia mesti akan relate sedikit tidak banyak tentang fizik kan. Because fizik tu adalah bahasa
untuk kita explain, terangkan fenomena-fenomena yang berlaku. Okay? Dan mereka ni biasanya bekerja di IPT ataupun di Institut Penyelidikan dan juga banyak meluangkan masa dalam membuat penyelidikan. Semanakala ahli astronomi amatur ni adalah skill ataupun serious astronomer atau kita panggil sebagai ahli astronomi berkemahiran tinggi. Okay? Jadi mereka ni sebab mereka sangat minat yang tinggi, so membolehkan mereka ada teleskop yang lengkap dan sehingga mencapai tahap saintifik, okay? Boleh menghasilkan data-data yang saintifik dan mereka mampu untuk membuat cerapan langit yang baik, okay? Menghasilkan data-data yang baik, dan dengan data-data itu mereka dapat membantu ahli astronomi profesional ni untuk mengkaji astronomi ini dengan lebih mendalam. Dan ada satu lagi istilah ahli astronomi amatur ni panggil armchair astronomer. Ni dia yang hanya minat nak tahu pengetahuan, okay? Baca buku, artikel, mungkin jurnal, okay? Melihat perkembangan mutakhir mengenai astronomi. Okay. Okay, saya ingin membukalah bagi siapa yang belum mengetahui tentang di manakah biasanya profesional dan amateur atau kita panggil Pro-Am ni sebagai ringkas. Pro-Am ini kita lihat boleh menjalinkan hubungannya. Okay? Salah satunya adalah melalui platform antarabangsa, okay? Macam di AAVSO ni, American Association of Variable Star Observer. Mereka ni dah mula sejak awal lagi 1911, okay? Mereka dah koordinatkan hubungan Pro-Am ini untuk tujuan penyelidikan. Dan platform ini kalau tuan-tuan lihat, sebab dia LED, okay, dia makan. Okay, sebagai buffet dia kot, tak boleh. Tak boleh. Okay, dia. Yang itu tak nampak dekat skrin dulu. Tak ada. Dia okey. Dia sebab cahaya dia serak. Okey. Kalau kita lihat dalam website dia, kalau tuan-tuan sekarang ni boleh buka AAVSO. So dia ada bahagian apa untuk upload data, okey, dan juga download data, okey. So untuk upload data bagi mereka yang menyumbangkan data-data, okey, biasanya amateur yang akan contribute data ni, dan download ni biasanya orang macam saya lah. Download je data daripada sini, okey. Tapi bila kita download data mereka ni, dia akan diberi co-authorship, okey, dalam kajiannya. So nama dia akan dipaparkan dalam publication. Selain daripada AAVSO, ada lagi ini yang saya dapat daripada lawatan ke South Africa ni, BHTOM ataupun Black Hole Target Observation Manager. Ini sebenarnya ada satu lagi platform di mana dan dia platform ini adalah untuk researcher, untuk telescope operator, untuk educator dan also untuk amateur. Okay? Jadi platform ni amateur observer boleh mengambil data dan upload dalam dia punya sistem. So dia akan bantu untuk proses your data. Okay, so akan bantu. Mungkin mereka yang hanya tahu nak ambil data tapi tak tahu nak proses, so menggunakan platform ni, so mereka boleh upload data mereka dan proses. Okay, so and each data point will be so maknanya data yang kita masukkan tu dia akan labelkan sebagai nama. Jadi, tapi kalau kita kena register lah, kita kena register dalam ni. So boleh Google, boleh scroll, boleh search, okay, BHTOM ni apa. Tapi saya lihat mungkin dia di peringkat awal lagi, dan kena masukkan detail mengenai peralatan yang kita gunakan kalau kita sebagai teleskop operator. Okay. Alright, okay, mengenai IAU, semalam Prof Datuk pun dah sentuh pasal IAU. Mungkin saya highlightkan dari segi di mana IAU ni boleh menyumbangkan kepada kolaborasi Pro-Am ini. Okay, so
Pro-M ini di bawah payung IAU, ia di bawah Executive Committee, okay, working groups. So ni dia di bawah Executive Committee. So dia ada organizing committee dan dia ada juga work group committee. Okay, member punya committee. Okay, ada 3 kategori kolaborasi pendidikan yang boleh dilibatkan dalam di bawah IAU ni. Okay. Data cerapan oleh amateur ataupun data analisis. Okay, maknanya dia ambil data, dia analyse sama ada data dia sendiri ataupun mungkin pro astronomer tu dia hanya ambil data tapi dia tak sempat nak analyse pun boleh, okay? Ataupun dia terlibat dengan pembangunan dan mereka bentuk instrumen. Bahagian ini instrumen ni saya rasa mereka yang di Spain di Perancis, okay? grup amateur di Perancis jelas sangat aktif. So salah satunya adalah dia punya spektrograf dia, okay? Dan digunakan. So dia sebenarnya bermula daripada amateur, hanya minat, tapi disebabkan mereka mungkin dari segi infrastruktur, dari segi dana mungkin mereka kukuh, so mereka boleh jadi penyumbang kepada instrumen alat yang digunakan oleh untuk mengambil data astronomi. So sekiranya kita berminat, okay, untuk get involved dengan projek di bawah IAU ni, so kita boleh lah sama ada kalau sebagai professional astronomer sumbangkan idea apa projek nak dibuat, okay, science projek yang nak dibuat, ataupun sebagai amateur astronomer kita participate sumbangkan data, okay. Jadi di bawah payung IAU ni, okay, di bawah working group ni ada aktif projek, okay, iaitu kalau kita lihat sini ada GMN, Global Meteor Network. So boleh, kalau kita lihat sini dia punya projek dia tempoh sehingga 2038, okay. So boleh pergi ke website ni. So dia ada banyak information macam mana nak buat, macam mana semua dia ada bagi information, bila, ketika dan sebagainya. So boleh pergi ke sini. Dan ada lagi, okay, iaitu ACROSS. Ini adalah Asteroid Collaborative Research melalui Occultation Systematic Survey. So ini projek dia sehingga 2033, okay. Dan yang ni saya kira projek outburst, hunting outburst. So, tapi kita kena ni lah, maknanya kena aim satu tempat tu dan kita nak cari bintang yang outburst, explode, okay. Okay, dari segi kolaborasi tempatan, okay. Yang ni tadi saya sentuh dari segi, tak perlu tajuk sebenarnya. Ada tajuk ni sebenarnya, tak apa. Ni kolaborasi antarabangsa. Okay, ni kolaborasi tempatan. Okay. Dari segi kolaborasi antarabangsa ni, so kita boleh register dan kita sumbangkan data secara tak langsung. Kita sudah berkolaborasi secara antarabangsa, lebih-lebih lagi jika data kita digunakan oleh mereka, okay. Tapi hubungan Pro-M ni, kalau kita lihat di Malaysia ni belum begitu meluas lah, okay. Mungkin hubungan Pro-M ni, kalau macam saya sendiri dengan BCTK dah lama, tapi kita hanya di dalam skop anak bulan, okay? Dalam skop anak bulan, belum lagi pergi ke kajian astronomi, kajian asteroid ke apa dan sebagainya, dan mungkin in future lah, okay. Jadi kalau kita lihat kolaborasi tempatan ni, konsepnya adalah of course dia ada institusi pengajian, pendidikan dan sebagainya, di mana di institusi ini of course dia akan membekalkan ahli astronomi profesional, okay. Dan institusi pengajian ni atau pendidikan ni dari segi prasarana penyelidikan mungkin ada, mungkin tak ada, okay. Mungkin ada
universiti ataupun JC pendidikan yang mungkin tak ada prasarana tapi dia ada manpower, ada astronomer, okay? Ada ahli astronomi profesional, mungkin juga ada, okay? Macam kita di UM, kita hanya ada yang hanya untuk training, tapi untuk matahari tu boleh lah sebab matahari ni dia tak perlukan teleskop yang terlalu besar untuk kita observe. Tapi itu pun sebenarnya sains tu sebenarnya kalau kita lihat kajian matahari sekarang ni di peringkat dunia dia dijalankan menggunakan teleskop yang besar, 1 meter. Bayangkan 1 meter tengok matahari, apa kita akan nampak. So kita akan nampak very detail atas permukaan matahari itu. Dan kalau dia menggunakan melihat dari lapisan kromosfera, dia boleh nampak dia punya magnetic field. Dia nak kaji dari segi itu, okay? Tapi itu memerlukan of course penguatan dari segi segala aspek, okay? Untuk terlibat dalam kajian yang kita panggil high impact, okay? Tapi untuk kita jalankan kajian matahari ini, Allah okay, itulah slide dia tak ada ayat ni, jadi berapa lebih. Okay, dia sembang lebih 5 kali. Okay, dan kolaborasi tempatan ni dia ada balai cerap negeri, komuniti, mungkin balai cerap persendirian. Dan di balai cerap ni kelebihannya of course ada pencerap kan. Dan pencerap ni mungkin dia amatur, so dia pun confused, aku amatur ke profesional, okay? Tapi kalau rasa amatur, boleh upgrade diri. Kita buat kursus, okay? Ataupun di Universiti Melayu sekarang kita tengah sediakan program modul di peringkat master by course, okay? Untuk mereka yang ingin on serius dalam astrophysics ataupun untuk mendapatkan skill dalam aktiviti serapan dan sebagainya, untuk memahami kaedah-kaedah yang penting pengukuran dalam astronomi, okay? Dan dengan kolaborasi tempatan ni mungkin kita boleh mengadakan aktiviti, program pendidikan, lawatan trip, penyelidikan, seperti boleh fly, okay, ke mana-mana, Indonesia dana, okay? Itulah yang mungkin konsep kolaborasi tempatan ni. So kita boleh ada sokong menyokong antara satu sama lain, okay? Alright, dalam proses pendidikan astronomi ni, okay, bagaimana ahli amatur ni boleh sangat berperanan, okay, dalam kajian astronomi. Contohnya bila kita set up objektif mengkaji kelajuan putaran asteroid, okay? Asteroid spin tu. Untuk kita kaji serapan, untuk kita mengetahui putaran asteroid ni, dia perlukan serapan asteroid yang mengambil masa mungkin sehingga 7 jam, daripada pukul 10 atau 9 malam sampai 4 pagi. Jadi sebab kita nak tahu dia punya rotation speed tu kan, one whole rotation tu. Jadi ini mungkin ahli astronomi profesional tak mampu nak buat kot, okay? Dan juga mungkin melibatkan lepas tu image reduction, kalibrasi. So yang ini juga boleh dilakukan oleh ahli astronomi amateur, okay? Dan lepas tu bagi kepada profesional biar dia pecah kepala, fikir macam mana analyze image, macam mana nak hasilkan data, tulis artikel dan sebagainya, okay? So kita nampak sumbangan antara satu sama lain, okay? Dalam kajian saintifik ada 3 bidang utama pengukuran astronomi, okay? Fotometri, astrometri dan juga spektroskopi, okay? Maksud K5 ni ada sikit. Fotometri dia melibatkan pengukuran magnitude. Pengukuran magnitude ni lengkung cahaya akhirnya akan menghasilkan lengkung cahaya ataupun light curve, okay? Di situ tunjuk macam mana rupa lengkung cahaya, bukan cahaya tu melengkung. Dia punya bila kita plotkan tu dia melengkung, okay? Kemudian astrometri ni dia mengukur koordinat objek samawi. Daripada koordinat objek samawi ni kita akan dapat mengetahui pergerakan objek samawi. Dan satu lagi adalah spektroskopi. Daripada spektroskopi ni banyak lagi information yang boleh kita ketahui, komposisi kimia, laju jejarian, temperature velocity, expansion speed, suhu permukaan dan sebagainya, okay? Yang dikatakan lengkung cahaya tu is this one, okay? Contoh macam ni, contoh macam ni. So ini adalah lengkung cahaya.
So dalam fotometri astronomi, okay, ni sebenarnya adalah di bawah tajuk bidang tumpuan kajian. Kita keluar kat sini, okay. Bidang tumpuan kajian saintifik lah, okay. Fotometri astronomi, kita boleh kaji tentang bintang variable, okay, atau bintang variasi, variable star. So variable star ni dia ada banyak cabang sebenarnya. So ni semua adalah jenis yang boleh dikaji, okay, dengan classification dia. So antara yang agak mungkin menarik adalah nova ataupun bintang yang meletup. Ini bukan supernova tau. Supernova tu memang Allah Alam lah siapa yang dapat melihatnya in the lifetime, dia orang kata apa, satu peluang lah, dapat jackpot. So recurrent nova ni dia boleh berlaku berulang-ulang. Maknanya selepas dia meletup, dia boleh meletup lagi. So kita boleh jangkakan bila. Nak boleh jangkakan bila tu, kajian perlu dilakukan. Bukan sejadi dia punya apa, dia punya sifir-sifir dia, okay? Apa yang formula menyebabkan dia boleh meletup semula, okay? Dan kemungkinan nova ni juga boleh menjadi supernova. Itu yang macam sesuatu yang kita nak tahu kenapa dia boleh jadi nova, kenapa dia boleh jadi supernova. Bela-bela kita ambil 5 minit tanya tu okay, kalau kita tahu kan bintang yang nova apa beza dia. So kalau lihat di sini, ini kita start 90 minit. So dia nampak macam relax je. Tapi bila dia meletup, kita start 50 minit start ni, dia jadi sangat terang. So maknanya bintang ni dia sudah sangat terang. Ada satu yang sekarang ni sedang dipantau, okay, kalau tuan-tuan ingin terlibat dalam projek ni, okay, adalah melihat TCRB ataupun Corona Borealis, Corona Borealis ni, TCRB. So ni dia punya bintang ni dibulatkan aja, sebenarnya tak nampak pun. Tapi bila dia nak meletup, dia boleh tegang, dengan mata kasar pun boleh nampak. Okay, so dia maknanya dia brightness increase. Okay, antara lain lengkung cahaya, okay, pentingnya kita mengkaji, maknanya kalau siapa yang berminat dengan fotometri ni, so bila dia collect data tu, at the end kita akan boleh buat lengkung cahaya. Daripada lengkung cahaya ni lah kita nak tentukan, contoh kalau yang nak study tentang exoplanet, dia boleh study size planet tu, okay. Maknanya size planet yang mengelilingi bintang tu berapa besar, kita boleh ukur melalui teknik transit photometry ni. Kita nak tahu berapa lama dia orbit bintang tu, okay? Sebab orang sekarang nak cari ada tak planet yang sama macam kita kan dekat luar sana, okay? Lengkung cahaya ni juga kita boleh guna untuk study dalam variable star, bintang binary. So kalau lihat sini, sebenarnya video ni berpusing, tapi kat sini tak pusing. Tak apa dah, sebab saya run guna Canva, okay? Jadi benda ni bila run under PowerPoint dia tak jadi. Okey, dan satu lagi adalah kajian fotometri yang mungkin kita boleh gunakan platform ProM ni adalah okultasi bintang. Okey. So ni ada dia punya website dia, boleh Google, boleh search, okey. Di sini ada banyak information tentang bila nak berlakunya. Ni salah satu contoh, ini dia adalah maklumat tentang occultation, okey. Maknanya bila occultation berlaku dia punya brightness dia terus dia akan drop, okay? Akan drop. Okay, ini saya try search daripada website tadi. So bila ni 20 bulan 18 Oktober 2024. So ada satu occultation antara asteroid dengan bintang yang melintas ke area mungkin Negeri Sembilan boleh buat kot ni. So, okay? Kita besarkan dia pada area Negeri Sembilan. So hebat sungguh tu. Okay. Cek paling besar. Sampai pecah. Okey. Okey, peralatan. Okey, saya nak teruskan peralatan astronomi. Kebanyakan saya lihat balai cerap yang ada kat Malaysia ni, yang mana milik Jabatan Mufti yang fokus kepada cerapahan bulan, kebanyakannya adalah teleskop dengan kamera. Okey, so dia tidak ada alat pengukuran. Pengukuran ni maknanya kita menggunakan filter, okay? UVVR kan, atau BVR. So kita gunakan filter tu untuk mengukur kecerahan ataupun magnitude. Kemudian kena ada spektrograf. Spektrograf ni saya rasa mungkin boleh KIV lah, because dia ni orang kata skill astronomer untuk
untuk explore dalam benda tu. Okey, macam mana yang sikit tentang ni ya, macam mana pengukuran tadi. Okey, pengukuran. So filter ni dia ada warna. So warna ni ada julat panjang gelombang dia yang spesifik. Okey. Dan kamera yang tuan-tuan guna tu, CMOS ke CCD ke, pun ada sensitivity masing-masing. Pada biru, pada hijau, pada merah, dia ada sensitivity masing-masing. So bila kita ambil gambar, okay, menggunakan filter tertentu, so yang ini akan respon mengikut sensitivity dia. Okay. So bila kita ada data yang berbeza warna, blue, so kita boleh buat kajian dari segi macam ni. Okay. Dia kena tolak magnitude bintang yang B dengan V. Okay. So kalau kita dapat nilai magnitude B tolak V ni lebih rendah, so maknanya kita tahu bintang ni lebih panas. So itu antara maklumat sains yang kita boleh explore. Okay. So daripada teknik tadi, so maknanya ini adalah B minus B. So bila kita kaji, biasanya untuk kaji umur bintang, dia guna cluster. Okay. So daripada sini kita akan nampak satu pattern macam ni. Okay. Tapi nak buat ni bukan satu-satu lah, dia kena guna software. So boleh detect semua ni. So dia akan plot, dapat graf macam ni. Ni kita panggil cut off point. Cut off point ni yang beritahu kita umur cluster tu. Okay. So lagi banyak bintang tu berada di main sequence ni, umur dia makin ni. Dah marah sangat tu. Kita tengok ni. Sikit ni. So nak bagi orang kata apa, boleh fikir apa fungsinya filter ni dalam kajian fotometri. Okay. So kalau kita lihat ini Henshaw diagram. Okay. So mungkin tak ni, tapi nak bagi tahu macam mana pengukuran tu boleh memberi maklumat sains pada kajian astronomi. Okay. Kalau kita lihat sini adalah bintang yang 14, umur dia 14 juta. Ini umur dia 100 juta. Ini umur dia 650 juta. Yang biru ni. Yang bawah ni 7 bilion. So maknanya semakin cut off dia ni turun sampai ke bawah, semakinlah dia tua. Okay? Maknanya bilangan main sequence star dia tak ada dekat dia punya sini. Itu salah satunya. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut, nanti kita buat khusus lain. Okay? Alright, ini lengkung cahaya lah. Bila kita ambil lengkung cahaya menggunakan filter hijau dengan biru, dia akan ada berbeza. So nilai ni yang kita akan tolakkan. Okay, kita tolakkan, so kita akan dapat maklumat yang tadi. Okay, tentang astrometri. Kita dapat data astrometri dan kita perlu ambil data tu berulang-ulang. Okay, so kita akan dapat maklumat tentang macam mana pergerakan objek itu. Okay. Okay. Dan akhirnya kita akan nampak orbit. Okay. Okay, itu saja. Okay, kita pun nak tutup dengan pantun juga. Apa yang tadi? Alamak, lupa dah. Anak bulan juga. Anak bulan lari sembunyi di awan, takut dikejar dengan Cik Suria. Ayolah semua kawan-kawan, kita bersatu memajukan astronomi untuk negara. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu kalau ada soalan untuk Dr. Nas, soalan 1, soalan 2, soalan 3. Itu semua macam saya juga takut dengan Dr. Nas. Kita ni macam student dia kan. Okey, terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Nazzatul Shima binti Ahmad daripada Jawatan Fizik Fakulti Sains Universiti Malaya atas kebenaran kertas kerja sebentar tadi. Okey, seterusnya kita teruskan lagi Convention Profesional Amatur Astronomi Malaysia 2024 pada hari ini. Dengan sahormat ini saya menjemput Saudara William Chin untuk memerintahkan kertas kerja yang bertajuk Pengimejan Planet Mustari dan Zuhal, Teknik Faktor Persekitaran dan Sumbangan kepada Pemantauan dan Penyelidikan Planetary. Dengan segala hormat, Ibu Presiden. Selamat sejahtera kepada semua. Sorry saya tak ada pantun.
Cina, ayo. Saya lupa lah, sudah hantar balik ke sekolah. Saya sangat bagus. Ni hao ma saya tahu. Okay. Biasanya Pak, masa saya buat presentation macam ni, saya akan mula dengan introduction saya lah. Introduction saya biasanya setengah jam, tapi di sini hanya 30 saat saja. Okay. Biasanya saya introduction myself, saya kata saya nama William Shin, ataupun kebanyakan kawan panggil saya William. Dan saya biasanya cakap saya seorang ahli astronomi amatur, ataupun English panggil amateur astronomer lah. Dia tadi Tottenham sudah ada bagi tengok itu apa tarifan tentang apa itu ahli astronomi amatur. So saya di sini saya tak akan ulang benda itu lah. Dan saya juga adalah salah seorang committee member Starfighter Astronomical Society. Ada satu booth di luar sana. Kalau ada masa bolehlah kunjung ke booth itu dan dapatkan maklumat tentang itu Astronomy Society ini. Okay. Mulalah tajuk pada hari ini. So ini adalah pada tahun 1998. Masa itu saya ambil planet dengan guna frame. Saya tak tahu berapa orang di sini pernah pegang frame punya kamera. Okay. Itu yang angkat tangan punya itu tahulah umur dia. Okay. Masa itu kita ambil planet memang susah lah, karena frame dia punya sensitivity tak cukup, so kita perlu guna itu exposure time, kita panggil masa tertahan yang agak panjang, mungkin 3 saat ataupun lebih panjang macam tu. Okay. Dan apa yang you lihat di sini, inilah image yang paling jelas dari frame yang saya pernah ambil. Okay. Tapi sebenarnya dia boleh lagi sharp daripada ni punya. Hanya saya punya skill tak cukup, so macam itu sajalah. So lepas tu pada tahun 2003 tu sudah mula ada satu benda panggil ToyuCam. Ini sebenarnya satu webcam lah. Webcam yang tidak pernah jual di Malaysia. Saya perlu dapatkan model ni dari luar negara. Okay. So lepas tu saya guna ni untuk ambil gambar. So yang inilah gambar planet yang diambil dengan guna webcam itu saja. So pada masa itu kebanyakan orang kata you guna webcam boleh ambil planet lah, bukan guna DSLR. Saya kata DSLR itu sebenarnya boleh guna, tapi you akan dapat image yang kurang sharp berbanding dengan webcam lah. So ini kerana kita guna satu cara kita panggil imaging, lucky imaging. Kita ambil banyak-banyak gambar itu planet, lepas tu kita stack dia dan dia akan jadi image macam ni. Nanti belakang ada image yang saya akan tunjuk. Okay. Saya rasa saya lupa nak masukkan image, tapi tak apa. Okay. Ini Jupiter yang semua Jupiter yang diambil dengan guna webcam. Okay. Ini zaman webcam lah. Dulu boleh dapat gambar macam ni, tapi tidak sangat bagus macam tu. Dan saya cuba, ini yang malam-malam yang berlainan. Okay, so saya lepas tu saya dapat itu Jupiter ada satu fenomena kita panggil Great Spot di sini, satu ribut taufan yang sangat besar, sudah beberapa tahun, beratus-ratus tahun belum lagi masih ada berada di Jupiter sini. Okay, dan saya cuba ambil dia punya putaran Great Spot ini, dan melalui sini kita bolehlah kira masa satu putaran Jupiter berapa lama dia tu. Kita boleh guna matematik untuk kira, simple punya matematik lah. Dan ini saya pun bawa ke sekolah, minta itu anak-anak sekolah cuba guna ilmu yang matematik yang mereka tahu tu untuk kira putaran. Biasanya kita akan kira salah. Kebanyakan orang akan kira salah. Macam saya dulu first time saya pun salah kira putaran dia tu. Sebenarnya putaran dia 10 jam, tapi macam mana saya kira tadi gambar pun dia hanya 3 jam saja sudah satu putaran macam tu. Dia ada tricks dia lah. So ini kalau ada peminat boleh cuba sendiri. Okay. Ini gambar Saturn yang diambil dari tahun 2003 hingga tahun 2009. Semua ni diambil dengan guna webcam. Okay.
Dan lepas tu webcam itu sudah sangat lama, saya guna sangat lama. Lepas tu sekarang ada satu kamera lagi bagus, kita panggil planetary camera atau kamera planetary. Saya mula guna officially guna planetary camera pada tahun 2020. Saya tahu mungkin semua orang tahu mengapa mula pada tahun macam ni lah. Tahun ni paling senang bagi saya untuk buat planetary imaging. So lepas tu ini adalah gambar planet yang diambil dengan setup teleskop ini. Kalau you dalam satu malam itu you boleh nampak Mare, Mushali dan Zuhal dengan setup yang sama. You tak ubah apa lagi configuration. Inilah size dia yang dari pandangan bumi, size dia. Tapi size sebenarnya you tahu lah, dia bukan size macam ni. Itu Mars tak pernah jadi begitu besar, lebih besar daripada Zuhal. Itu bukan betul. Tapi dari sudut bumi ini kita pandang dia macam ni size dia. Okay. Sekarang saya bagi sedikit maklumat tentang jenis teleskop dan mounting ataupun lekapan yang sesuai untuk planetary. Mungkin siapa yang minat bolehlah rujuk di sini. Okay. Di sini sebenarnya slide ini ada banyak maklumat, tapi saya sudah potong 5 poin yang di bawah itu, yang tinggal ini 3 poin ini. So sebenarnya apa teleskop yang guna pun tak ada masalah, boleh guna untuk buat planetary imaging. Tapi kalau you mau straight to the point, maksudnya you tak mau pilih teleskop sendiri dan you tanya saya apa teleskop yang paling bagus, saya kata teleskop yang saya sedang guna itu yang paling bagus, itulah Speed Cassegrain. Jenis ini Speed Cassegrain. Kalau siapa yang berminat nak mulakan planetary imaging, gunalah Speed Cassegrain. Dia ada kesenangan dia sendiri. Dan kalau you buat planetary imaging, sila sentiasa ada konsep ini dalam otak lah. Kalibrasi teleskop ini kalibrasi teleskop dia sebenarnya cakap tentang itu optik punya collimation. Nanti belakang ada contoh gambar. Di sini ada satu lagi konsep yang sangat penting. Size teleskop itu sebenarnya memang kita panggil size task method. So dalam astronomi ini teleskop punya size menentukan apa kualiti punya data yang akan dapat. Biasanya macam tu. Walaupun planet dia di langit sangat terang, mata pun boleh nampak. Tapi kalau you nak ambil gambar dengan sangat jelas, macam orang ambil dari luar angkasa itu, you perlulah size teleskop yang besar. Semakin besar semakin bagus. Dalam teori macam itulah. Dalam praktikal pun sama. Tapi sebagai seorang ahli astronomi amateur, kita biasanya tak ada satu teleskop yang sebesar macam ini kerana dia kos sangat tinggi. So, tapi di sini saya tunjuk tiga gambar Mare. Sebenarnya ini diambil dengan teleskop ini. Teleskop ini dia punya size hanya 4 inci. Apa yang saya buat adalah di belakang itu saya cuba besarkan planet itu untuk buat imaging saja. Saya tak ubah size teleskop. So, di sini saya nak tunjuk bahawa tak kisah you berapa besar you membesarkan planet itu dengan size teleskop yang sama, dia punya detail permukaan dia, apa yang you boleh nampak dekat permukaan dia tetap sama. Dia tak ubah. Kalau you nak ambil gambar permukaan planet dengan sangat jelas, hanya satu cara saja, besarkan you punya teleskop diameter. Dan di kalangan amateur mengambil gambar planet yang paling cantik itu, mereka biasanya guna size teleskop 14 inci. Kalau you nak straight to the point lah, 14 inci. Saya pernah pegang 14 inci, tak senang untuk handle dia. Kecuali you setiap hari you pun buat latihan itu. Tapi memang gambar yang diambil daripada 14 inci itu sangat-sangat cantik. Tentang itu lekapan, maksudnya mounting teleskop itu, teleskop ini perlu letak di atas satu mounting. Biasanya kita akan pilih satu mounting kita panggil German equatorial mount. German equatorial mount.
Dan Smith Cassegrain teleskop ini saya sudah mention tadi. Tapi biasanya you akan temui itu Smith Cassegrain punya teleskop dengan mounting macam ini. Okay, ini pakai foam mount. Okay, sebenarnya boleh guna, bukan tak boleh guna. Tapi masa dia track ke atas zenith itu, dia punya tracking mula ada dia tak tepat punya itu situation lah. So biasanya kita guna yang jenis Jerman ikut termak lebih sesuai macam tu. Okay. Ini hasil gambar, contoh hasil gambar dari teleskop yang berdiameter 8 inci Smith Cassegrain. Okay. Untuk permulaan, dulu saya akan recommend mungkin 6 inci, tapi sekarang tidak. Okay. Kita mesti straight to the point. Kalau you mau result yang bagus, hasil yang bagus, 8 inci adalah satu permulaan yang sangat bagus. Bukan lagi 6 inci. Dulu saya cakap 6 inci, tapi sekarang 8 inci lah. Kenapa? Karena sekarang saya guna 8 inci. Okay. Saya harap saya ada teleskop yang lagi besar lah, tapi dalam reality itu lain lah ceritanya. Okay. Kamera sekarang tadi saya sudah mention, kamera kita ada satu jenis kamera kita panggil kamera planetary. Okay. Itulah kamera dia. Dia ada banyak kebaikan, advantage berbanding dengan teknologi yang lama tu. Okay. Dan di sini dua gambar ini di sini ada brand dia. Kalau you nampak satu panggil ZWO, satu panggil QHY CCD ini. Dua brand ini adalah brand yang paling bagus mungkin. Tapi saya hanya guna QHY CCD saja lah. ZWO punya saya tak ada chance untuk guna lagi. So tapi dua ini you pilih salah satu lah. Okay, pun boleh guna untuk buat imaging planetary. Dan ini aksesori yang paling penting dalam planetary imaging. Semua orang yang dia suka ambil planet punya gambar punya orang, mereka akan ada satu. Dan mereka akan ada satu yang di jenis dia kita panggil itu power mate. Power mate itu dalam dunia balon lens ini adalah optik yang paling premium lah dalam kelas dia itu, paling tinggi punya quality. Okay, saya pun ada satu ini. Okay. Itulah yang tentang teleskop, mounting dengan balon lens accessory yang paling penting itu. Lepas ni software dia. Inilah software dia. Okay. Ini software yang saya selalu guna dan saya hanya guna software ini kerana saya sudah tahu macam mana guna software ini, so saya guna software ini. Sebenarnya bukan software ini sajalah, tapi ini paling famous dan dia support banyak platform. Okay. Kalau sesiapa yang guna itu macOS ataupun yang guna Linux punya ataupun Raspberry Pi, dia pun boleh. Okay. Ini software yang sangat cross itu platformnya. Okay. Sharpcat, saya tahu banyak kawan mereka suka prefer guna Sharpcat. Okay. Dan Sharpcat memang dia punya function dia pun sangat-sangat bagus. Tapi saya sudah biasa dengan tadi punya file capture ni, so saya terus guna file capture sajalah. So sesiapa nak mula dengan planetary imaging boleh tengok dua software ini, file capture dan Sharpcat. Okay. Inilah setup sekarang yang saya selalu setiap malam yang ada langit yang cerah, saya akan bawa setup ini di luar halaman rumah saya untuk buat imaging planetary. Setiap malam ambil semua barang ni setup di luar. Saya tak ada balai celah pun nak dudukkan saya punya teleskop di dalam. So apa saya boleh buat adalah setiap malam saya ambil ini equipment dan setup dia macam tu. Okay. Kalau di sini ya kita tahu cuaca itu satu benda yang sangat kacau lah. Tapi kalau you sudah decide setup teleskop tu, you jangan tengok cuaca. You hanya boleh tunggu cuaca itu baik saja. Okay. Kalau you kata malam ni saya tak mau buat sarapan, then jangan setup. Itu saya punya falsafah lah. Okay. So ada banyak barang di sini. Nanti ada masa kita balik ke gambar ini. Dulu desktop saja, sekarang laptop. Inilah pakai apa? Kemajuan teknologi.
Okay. Tapi ini pun senonoh juga lah. You boleh buat senaman sedikit untuk senaman. Okay. So dia sekarang tahu mengapa seseorang itu saya pun Limau tak ada. dia Limau. Dia tak bantu saya buat imaging. Okay, balon lens nampak tak? Saya mesti pakai balon lens di belakang teleskop saya sebelum saya masukkan kamera. Okay. Ini setup dia, you boleh nampak ada mounting teleskop, balon lens dengan kamera. Dan target saya lah Jupiter, Mars ataupun Saturn macam tu. Itu Saturn di belakang awan. Okay. Sebelum you buat imaging, you mesti test semua alat pada waktu siang, confirm semua benda boleh jalan, lalu you bawa ke waktu malam. Okay. Dan satu lagi benda sangat penting, sebenarnya dua lah, collimation dan fokus. Okay. Ini dua sangat penting. Kalau you punya teleskop tak collimate, you tak fokuskan you punya bintang kan, you akan nampak itu bintang itu image bintang yang tak fokus itu dia tak satu bulatan dia tak dia tak center semua tu dalam tu. Okay. Ya ini reality, ini saya ambil setiap malam sebelum saya buat imaging, selepas saya set up teleskop saya itu, saya mesti cari satu bintang yang dekat dengan planet yang saya mau ambil itu dan saya buat collimation check. Tak kisah saya mau adjust teleskop saya atau tidak, tapi ini mesti buat. Saya pun tak kisah nanti cuaca tak payah atau tidak, tapi ini mesti buat dulu. Okay. So you mesti check, okay, confirm dia okay, baru you buat imaging. Okay. Ini satu lagi contoh. Kalau you nampak image di bawah ni, you nampak tak? Off collimation dengan on collimation dia ada beza, sikit beza saja. Okay. So collimation itu tak boleh malasan, mesti buat dulu supaya you boleh dapatkan image yang lagi sharp. Okay, inilah screw yang saya boleh buat collimation lah. Smith Cascade punya kebaikan adalah dia hanya 3 screw saja untuk buat collimation itu, senang sikit. Okay, ini capture setting. Capture setting ini saya mesti mention dulu sebelum saya punya masa pertama tu. Untuk Jupiter, kalau cuaca sangat bagus, sila tengok saya punya exposure time. Ini dalam millisecond. Okay, kalau you nak dapat Jupiter yang tajam, yang sharp punya tu, you boleh capai exposure time macam ni. Okay, you punya image dijamin. Okay, sebenarnya biasanya lah kebanyakan masa dijamin okay. Okay, saya boleh jamin you lah. Di sini kalau you buat macam ni. Dan gain setting ini jangan peduli, jangan risau tentang gambar macam ni. Kerana lepas tu kita masuk dalam proses stacking itu, dia akan jadi sangat sharp punya. Okay, so you jangan risau tentang image you, wah sangat noisy macam tu. Itu tak ada masalah dia. You nampak saya punya Jupiter sangat noisy, tapi tadi you nampak gambar saya macam mana? Tak noisy kan? So itulah dia. Okay, untuk Saturn sila guna exposure, kalau boleh guna exposure 10 millisecond. Okay, kalau you boleh capai ambil planet Saturn dengan 10 millisecond, saya pun boleh jamin you punya gambar akan sangat cantik. Okay. Okay. Lepas tu you ambil tadi itu semua ambil gambar, kita ambil video. Sebenarnya kita guna software ni ambil video, satu video mungkin 1 minit macam tu. Dan 1 minit punya video tu kita akan guna software, kita pakai auto stacker. Okay, sila catat, auto stacker ni sangat penting. Semua orang di dunia ni di kalangan amateur mereka guna auto stacker, tak ada yang lain. Kalau you pergi tanya macam sebab pun sama. Okay, Logistack pun sama, semua orang guna Logistack. Logistack ni ada alternatif punya software, tapi lepas you cuba semua ini, you akan balik ke Logistack kerana Logistack ini memang legend. Okay, Photoshop ini saya tak mau mention kerana kalau mention itu you akan cari yang cara untuk dapatkan Photoshop ini dengan cara yang you tahu sendiri lah. Okay. Sekarang ini tadi itu Logistack kalau saya tak guna Logistack saya guna ni. Okay, ini adalah satu software yang sangat penting untuk sharpen punya image, menjadi punya image lagi tajam macam tu. Okay.
sekarang masuk session yang paling akhir ini, saya mesti mention kenapa saya suka ambil planetary imaging, kerana dia memang boleh contribute kepada penyelidikan dalam planetary punya itu penyelidikan lah. Okay, kalau you notice di sini ada nama saya di sini. Ini gambar di compile oleh satu orang dari Jepun, orang Jepun ini dia nak buat kajian tentang apa berlaku tentang Jupiter ni lah. Dan gambar saya ini tetap tepat di gray spot ni. Okay, dalam beberapa hari macam ni dalam hari itu hanya saya dapatkan gray spot punya gambar saja. Okay, dalam satu dunia ni. So kalau you buat imaging macam ni dengan jangka masa yang panjang, setiap hari macam tu, you akan boleh supply kan data ini kepada golongan di luar negara itu supaya mereka boleh keep tracking apa terjadi di atas Jupiter ataupun Saturn. So buat planetary imaging bukan hanya gambar itu cantik saja, tapi dia akan boleh membolehkan kita keep track itu fenomena. Di sini ada satu, you nampak nama saya di situ. So kalau miss data saya itu, dia tak akan tahu macam mana interaction antara dua bulatan itu, dua bulatan itu. Ya ini dia akan data itu, tak dia tak tahu hari itu apa berlaku tentang dua benda macam ni, macam mana interaction ini. Dan satu lagi adalah apa yang kita cerap di bumi ini, kita boleh tolong itu satelit yang dekat Jupiter sana untuk buat cerapan yang lagi teliti terhadap planet ini mustahil lah. Di sini case dia mustahil. Ini dulu punya case, ini ada satu satelit pakai Juno punya mission. So kita biasanya commercial kita cerap dan kita bagi tahu itu NASA kata you perlu buat lagi jelas punya observation dekat tempat ini macam tu. So ini kita pakai program dengan NASA. Okay. Dan satu lagi sangat interesting adalah biasanya semasa kita buat imaging, mungkinlah kalau you punya NASA sangat baik, you akan dapat satu flash dekat planet Jupiter ataupun Saturn pun akan menjadi macam ni. So flash ini sangat penting kerana dia akan bagi tahu kita apa jasad ada di dalam sistem suria ini, tapi kita tak dapat cerapnya. Dan kita nak tahu adakah dia ada orbit dia sendiri, ada kumpulan dia sendiri tak. Mengapa dia berada dalam sistem suria kita. Ini membantu kita lebih tahu macam mana kita punya sistem suria terjadi pada masa hari ini lah, macam tu lah. So ini semua adalah benda yang you boleh cerap kalau you sentiasa buat cerapan planetary. Okay, so saya punya sharing sampai di sini. Okay, terima kasih. Ada soalan untuk Mr. William Chin. Ada soalan satu. Okay, saya silakan seorang saja untuk tanya soalan. Kenapa gelap lah tu atas? Ya. How do you manage the data from all over the years? Still keep it on. I will keep the one that make the result clear one. That means because the video file is very big, I think you know about 4-5 gigabyte per file. But one night you can consume about 75 gigabyte. Usually just very easy one. And then I just keep the one that give me the sharp image, and then I throw away those blur one. And then I burn it into DVD. Not DVD, Blu-ray. Because Blu-ray you can fit about 100 gigabytes for one disc. Then Blu-ray can last about 1,000 years. So enough for your lifetime. Okay. Keep data also one important thing because you don't know on the spot you didn't discover the impact. But maybe later on people say that hey, there got one impact happen. If your data if your data record that or not, then you have so many points of the same impact. Then we can do some research on that one, why the impact happened. So the data part is I keep in that way. Just now I told you, but you need this one to stop the data. Okay, ada soalan lagi katanya. Mana? Cik Zamri, cik. Does night pollution disturb your
No. This is the advantage of planetary imaging. You can do anywhere as long as lampu jalan jangan sangat dekat kepada you lah. Biasanya saya kan, tadi saya tak mention lah. Tadi ada satu gambar kan, ada satu apa? Ada gambar di sini, apa? Saya punya setup itu, you nampak ada satu sleeping bag di situ. Itu sleeping bag untuk blok jiran punya lampu. Jiran punya lampu silap dia kacau saya. So, walaupun light pollution bukan satu perkara yang sangat penting dalam planetary imaging, tapi you perlu block lighting yang sekitar. Macam sekarang ada sekolah ini mesti block punya lah. Macam tu. Okay. Everywhere, as long as the light is not direct to you. No straight light is the best one. Usually, I will use with the light hood for the telescope. That one very helpful. Now I don't use the sleeping bag already. I use the light hood. Okay, last jadi yang ada lain last compare dengan orang lain punya gambar. Ya, mungkin. Biasanya kita akan buat kalau kita dapat itu fenomena mungkin artifact ataupun apa, kita boleh share kepada community planetary ini, dan mereka akan tengok. Biasanya kalau experience punya orang, dia tengok saja dia tahu itu adakah artifact daripada processing ataupun dia memang features di atas benda itu. So kita perlu bagi tahu size teleskop tu dan sebagai itu parameter lah, so that dia boleh tetap ataupun dia boleh jangkakan apa yang berlaku di atas image kita tu. So validate macam itulah cara dia. So that's why kalau bertemu sesuatu dan kita mungkin kata ini adalah satu fenomena yang baru, kita mesti share kepada orang lain supaya orang lain boleh justify kita punya gambar. Itu cara kita guna lah untuk mature lah. Mungkin profesional atau cara dia lain lah. Jelas tu, Cik Joko dia aku dia kata tadi. Nanti tak halalkan ilmu aku kat kau, dia kata. Ada soal? William tunggu dulu. Saya rasa semua orang sini ingin bertanya, ingin tahu. Sebab dari segi astronomi kita tahu expert daripada Mr. William. Tapi ada satu benda yang saya curious nak tanya, walaupun kita sama kawan tahu lah. Macam sendiri dia tadi. Bagaimana you maintain you punya diri untuk boleh cerap setiap malam, setiap pagi kena bangun dan boleh tahan. Dan tadi malam pun saya dengar you dah ambil komen dan malam pagi ni dah bentang. So macam mana you manage you punya badan supaya still maintain dan ini. Saya rasa benda ni menjadi soalan yang kita perlu sebagai astronomer kena belajar. Gitu. Terima kasih. Dia bukan sesuai untuk semua orang, tapi saya boleh share secara general. Dulu, kalau you astronomer yang kerja malam punya, sudah satu malam itu you memang nak tidur lah. Tapi kawasan tidur itu biasanya waktu siang, kawasan tidur itu banyak lampu akan masuk ke dalam bilik kita. So, first mesti jadi you punya bilik itu segelap yang boleh. Gelap sampai itu aircon punya light pun tak boleh. You perlu pastikan semua itu gelap. Dalam keadaan macam itu, you tidur 4 jam pun sama dengan tidur 7 jam. Biasanya lah macam itu. Itu satu cara untuk tidur. Okay. Dan kalau saya tahu saya dapat sarapan planet ini. Kalau planet ini dia muncul pada pukul 4 pagi, biasanya saya akan tidur awal. Tidur awal ada satu kebaikan. You boleh tolak semua social punya aktiviti. So itu akan jimatkan duit lah dari situ. Okay. So itu adalah satu praktis yang sangat bagus bagi saya rasa macam itu. Dan sekarang saya ada buat sesuatu benda yang mungkin tak sesuai untuk semua orang. Saya buat fasting yang agak panjang lah dia punya period itu. Karena kita lepas makan malam itu saya skip breakfast dan terus ke tengah hari,
Dan saya ada satu jangka masa lebih daripada 12 jam punya fasting period. Itu sangat membantu. I think semua orang tahu. Okay, itu advantage dia tu. So please keep this practice. You know how good fasting, how powerful the fasting is. Okay, so itu cara saya maintain saya punya health. Dan tidur itu sangat penting, mesti tidur. Dan kalau environment tidur itu saya sudah cakap tadi itu mesti sangat gelap. Airconnya lampu itu gunalah kertas tutup dia. Semua lampu yang nampak saja di punya handphone jangan. Warna biru mesti jangan ada warna biru lighting dalam kawasan environment yang tidur itulah tak boleh ada. So, okay, terima kasih. Okay, terima kasih kepada Mr. William Chin atas pandangan serta tadi berkenaan dengan planet Zuhal dan Mustari. Bukan saja pihak angkasa ataupun mesti boleh jemput Mr. William, pihak KKM pun boleh jemput Mr. William untuk segi kesihatan pula. Okey, untuk pembentang seterusnya kita ambil sedikit masa sekejap. Cik Murtaza Madin nak buat sikit renovation dia kata ni. Jadi nak upgrade video slide ni. Jadi dia minta saya seminit. Jadi kepada para peserta semua, saya ingatkan sekali lagi untuk duduk di kerusi yang ada beg. Kerana setiap peserta dibekalkan dengan kit peserta. Jadi kalau tak duduk dekat kerusi yang ada beg, jadi peserta itu tak akan ada beg nanti. Saya risau. Satu, yang kedua, sebabkan Cik Joko tadi tanyalah soalan, jadi kita akan lewat makan. Tapi sebentar kita tunggu Cik Joko tahu. Ke ada tanya soalan ke? Soalan kepada sesiapa, jangan tanya saya je. Nak tanya siapa? William. Mr. William, ada orang nak tanya soalan sementara Cik Murtaza tengah repair sekejap. Access. Mr. William, you have been doing this sighting long before we are aware of astronomy. What really motivated you into this? I think everyone also from when we are child, we already curious about the universe. So from there, then we expand our curiosity. Depends on how. I also don't know, but that is the thing. The curiosity drive me so long until today. So I have one answer. Usually, I answer to my student only. Because you know, astronomy. Sometimes people think that it's really. Teacher shower. Look at the meteor. Wow, look at the meteor. Bring something. That one life to so usually you can extract some your opposite. I mean, you extract some friend, then go along with you, and then you know someone that you are waiting for her to go into your life, something like this one. That's the thing that drive me. Usually, I will tell my student that officially it's because the curiosity of the sky. And of course, because it's really fun. Astronomy is for me, astronomy is the only thing that can drive me to go all over the world. Not because I want to see the wonders of the world, but because astronomy I've been to so many countries. Those countries that maybe travel agency might not be meeting. So that's why I love astronomy. Terima kasih sekali kepada Mr. William Chin atas pembentangan dan menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh peserta. Saya rasa ini antara pembentang yang banyak dapat soalan. Saya minta jangan tanyakan soalan kepada pembentang yang pertama tadi. Okey, seterusnya sebelum kita berhenti makan tengah hari, kita bersama dulu dengan seorang pembentang iaitu Encik Joko Satria daripada merupakan pegawai pendidik Makmal Astrofizik Balai Cerap Permata Pintar yang akan membentangkan tajuk yang tajuknya adalah Potensi dan Cabaran Balai Cerap Astronomi Sekolah, sebuah kajian kes di Balai Cerap Permata Pintar UKM. Dengan segala hormat, silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tengah hari bagi semua. Yang kami hormati guru saya, Prof. Dr. Muhammad Zamri Zainuddin. Beliaulah orang yang memperkenalkan saya kepada astronomi cerapan. Kita sama-sama mencerap. Ada Dato' Azhari juga di sini. Guru saya juga, guru-guru kami yang lain. Para pakar dalam bidang astronomi, astrofotografi, astrofizik, para pengendali balai cerap dari institusi pendidikan, agensi kerajaan, dan kawan-kawan yang lain. Saya biasanya slide ini kita macam karakter-karakter sikit, tapi ini karena saya berada di sebuah institusi, jadi kena memberikan satu pembentangan yang agak formal sedikit. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Kami ucapkan terima kasih kepada Unstia Convention Pro-M Astronomi Malaysia yang telah menjemput kami dari Balai Cerap Permata Pintar UKM. Kami di sini adalah mungkin balai cerap yang underdog, ataupun kalau bahasa Indonesia kita panggil anak bawang. Artinya kami ini adalah balai cerap yang muda, dan tentunya kami sangat merasa insaf dan kerdil bersama-sama dengan rakan-rakan balai cerap yang sudah established dan sangat-sangat megah di Malaysia. Dan namun begitu, pada masa yang sama kami juga suka cita untuk membentangkan beberapa sedikit perkongsian berkenaan dengan balai cerap kami yang ada di Permata Pintar. Mungkin ramai tuan-tuan dan puan-puan yang ada di sini tidak mengetahui bahawa di UKM itu ada sebuah institusi pendidikan, sekolah, dan di dalam sekolah itu ada sebuah balai cerap. Jadi dalam memenuhi keperluan pembelajaran pelajar-pelajar pintar dan berbakat, Kerajaan Malaysia telah membangunkan satu program khusus yang dikenali sebagai Program Permata Pintar Negara. UKM telah diberi mandat untuk membangun, melaksanakan dan memantau program ini yang telah dilancarkan pada 3 April 2009. Dan Permata Pintar atau Pusat Permata Pintar adalah satu-satunya pusat kecemerlangan di Malaysia yang bertanggung jawab mengenal pasti pelajar-pelajar pintar dan berbakat dari seluruh tanah air dan memberikan mereka peluang untuk mengembangkan potensi dan bakat mereka secara sistematik agar ia lebih terselah. Saya baca ni sebab pengarahnya minta saya baca ni. Program Pusat Permata Pintar ini dilaksanakan dengan kerjasama dan bantuan dari Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia. Dan antara keunikan dalam Pusat Permata Pintar ini adalah dia setiap guru boleh memperbagaikan kaedah pengajaran yang digunakan, baik itu pembelajaran terbeza, pembelajaran berasaskan pertanyaan, pembelajaran berasaskan masalah, dan pembelajaran berasaskan kerjasama, tutorial, kuliah, dan juga kumpulan-kumpulan kecil. Jadi memang di dalam itu tidak ramai student, dan hanya student-student yang telah melepasi beberapa proses untuk berada di dalam situ, dan semua student tentu dari seluruh negara dapat peluang untuk mengikutinya. Bersama saya hadir di sini adalah Cikgu Afiq yang kalau ada soalan berkaitan dengan belajar Pusat Permata Pintar, beliau lebih mengetahui karena beliau adalah seorang cikgu yang aktif. Okay? Lalu pendidikan astronomi di Malaysia sebenarnya bukanlah suatu pendidikan yang asing, ya. Kita tahu bahawa topik-topik sains bertema astronomi itu sudah ada dalam silabus pelajaran di dalam kita punya kurikulum, ya. Sebagai contoh, kita di sini melihat ada mungkin ini tingkatan 3, ya, dan mungkin ada yang lain, hanya contoh saja. Ini adalah antara topik-topik yang terdapat di dalam kurikulum pendidikan kita. Dan yang penting, fenomena astronomi sebenarnya sangat mengujakan bagi sesiapa saja, baik itu Anda seorang pelajar, ataupun ibu bapa pelajar, ataupun orang besar, orang kecil, semua akan ikut ataupun semua akan menikmati fenomena astronomi yang berlaku.
Dan salah satu bidang sains, astronomi mengutamakan kaedah pertanyaan dan penyelesaian masalah. Kemahiran berpikir saintifik ini akan digunakan untuk menyoal dan mencari jawaban tentang perkara-perkara berkaitan dengan angkasa yang tidak dapat dicerap. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan sini berpikir ya, contoh, ada satu fenomena astronomi berlaku. Benda itu tak boleh dibawa ke lab. Kita harus menggunakan pelbagai kaedah untuk menafsirkan atau mengira apa yang berlaku di situ. Tadi Dr. Nas telah menyampaikan macam mana kita nak tahu tentang exoplanet. Kita tak pergi ke exoplanet dan ukur, tapi kita melalui proses-proses tadi, sama ada kita nak pakai orbiting kah, eclipsing kah, dan lain sebagainya. Dan disinilah pelajar-pelajar kita digalakkan ataupun dilatih untuk bagaimana mereka dapat menyelesaikan satu persoalan dengan sangat baik. Dan inilah yang mungkin saat ini kita sudah mulai kekurangan, yaitu kemahiran berpikir secara saintifik. Kita sekarang ini berada dalam satu era di mana Instagram dan juga short ataupun konten-konten yang sangat ringkas itu masuk ke dalam kita punya anak-anak, sehingga semua yang masuk dalam pikiran mereka itu sangat-sangat instan sifatnya. Sehingga kalau kita bicara tentang anak bulan, hilal dan sebagainya, mereka kurang dapat menjelaskan itu dengan cara yang lebih saintifik. Berbalik kepada sejarah pembinaan Balai Cerap, maka Balai Cerap Permata Pintar ini telah diilhamkan dan diprakarsai oleh pengarah Pusat Permata Pintar ketika itu, yaitu Prof. Dato' Dr. Nuriah Muhammad Ishak. Karena beliau adalah selain meminati dalam bidang berkaitan dengan pelajar-pelajar pintar, beliau juga sangat menyenangi atau menyukai bidang sains angkasa dan astronomi. Ketika saya temu beliau mengatakan bahawa kalau saya pergi ke luar negara, semua sekolah-sekolah yang hebat, semua institusi-institusi yang hebat di luar negara mesti ada satu balai cerap. Kita pergi mana-mana, mesti ada satu balai cerap. Kenapa? Apa hubungannya balai cerap dan sekolah-sekolah itu? Karena mungkin antara jawabannya adalah di dalam itu kita diminta untuk melakukan kemahiran berpikir, dan ini dilatih kepada anak-anak kita dari sejak awal. Jadi dia akan dilatih dengan baik. Dan beliau telah merancang Balai Cerap Permata Pintar ini daripada bangunan. Jadi beliau mengatakan ketika dia menerima tugas sebagai pengarah Permata Pintar pada tahun itu, beliau diberikan satu tanah yang kosong di UKM, dan beliau yang membuat reka bentuk ataupun maksudnya yang mendesain. Dan ketika itu karena duitnya belum cukup, dia kata saya terpaksa meletakkan satu struktur saja untuk disediakan pada beberapa tahun kemudian sebuah tapak untuk Balai Cerap. So pada tahun 2013 hal itu terwujud, dan alhamdulillah pada tahun itu juga sekitar 4-5 bulan setelah bermula, April 2013, first light ataupun cahaya pertama dicerap di Balai Cerap Permata Pintar. Jadi kalau anda semua ke UKM, sudilah kiranya untuk datang ke kami punya Balai Cerap, terutama ke Pusat Permata Pintar, karena di Pusat Permata Pintar sebenarnya ada 3 makmal STEM yang paling utama, yaitu yang pertama adalah astronomi, yang kedua adalah robotik, dan yang ketiga adalah F1. Dan tiga-tiga ini adalah kita panggil top STEM punya bidang yang memang jarang dimiliki oleh setiap sekolah. Oke, dan kita bicara tentang profil Balai Cerap. Jadi saya di Permata Pintar baru je. Jadi yang lebih lama tu Cikgu Afiq. Jadi beliau lebih tahu sejarahnya. Tapi apa yang boleh saya katakan adalah, meskipun Balai Cerap ini telah dibina 2013, tapi setup yang dibuat dari awal adalah setup yang pernah saya dapat di Universiti Malaya ketika saya buat master dulu. Yaitu kita memiliki sebuah teleskop yang seperti mana Mr. William kata, paling kurang 14 inci. Dan Mr. William untuk planetary, dan kita ada satu setup yang begitu canggih yang kita panggil sebagai research grade observatory. Bayangkan ini research grade observatory tapi untuk sudah pelajar. Jadi it's different, macam kita dekat universiti kita buat untuk mahasiswa, tapi ini untuk pelajar khususnya. Dan ia terletak di tingkat 7 bangunan pentadbiran Balai Cerap Permata Pintar.
Kalau kita bicara secara saintifik pula, kajian awal pada tahun 2016, kecerahan langit di situ adalah sekitar 17.2 magnitude per second. Dan manakala jika cuaca baik, ia boleh meningkat kepada 19.4. Kalau kita belajar skala Bortle ataupun kita panggil dark sky itu, kita tahu nilai itu berapa lah. Tetapi cabarannya adalah Balai Cerap ini terletak di suatu kawasan lembah yang mana tidak jarang sekali untuk kita mendapat satu kangit yang sangat-sangat free daripada awan. Itulah cabarannya. Jadi kalau kita lihat di sini, di manakah Permata Pintar, kita lihat di situ, Balai Cerap itu berada di blok utama pentadbiran, dan di Permata Pintar ini semuanya ada di situ. Ada kolam renang saiz Olimpik, sebelah kanan ini ada stadium, mungkin ada yang first time tengok, ini Permata Pintar, dan di depan tu ada auditorium dan juga tempat untuk anak-anak bermain-main. Okay. So, kita punya satu cabaran secara geografi kerana Permata Pintar ini, Balai Cerap Permata Pintar ini memang didesain di tempat yang sudah diberikan tapaknya. Jadi bukan kita mencari research kita nak buat kat mana, tetapi inilah tapaknya, kamu buatlah apapun yang nampak di situ buat. Sehingga kita mesti menerima secara hakikat kita berhadapan dengan isu, katakanlah Bukit Bukau di sebelah timur dan barat, ada masalah dari segi pembangunan di sebelah hujung sana tu, dan juga mungkin pepohonan yang tinggi. Paper saya itu ada 20 muka surat, boleh dirujuk di dalam paper saya, semua detail ada di situ. Mengapa? Karena sebenarnya selama ini tidak pernah ada satu dokumen yang cerita tentang Balai Cerap Permata Pintar sehingga kami dijemput dalam convention ini. Jadi kami mengucapkan terima kasih kepada Ulustiat yang telah memberi kami dan memaksa kami untuk berpindah kerja sehingga kami harus mencari semua sumber data informasi berkenaan Balai Cerap kami daripada tahun 2013. Alhamdulillah pengarahnya masih ada, so kita mudah nak cari rujukan yang pertama. Jadi Balai Cerap Permata Pintar ada dua fungsi utama, iaitu sebagai Balai Cerap Pendidikan dan Balai Cerap Penyelidikan. Jadi walaupun dia di sekolah, tapi kita welcome untuk research. Cuma masalahnya tadi, ada tekanan cuaca yang harus kita pilih. Dan Balai Cerap Permata Pintar seperti mana yang saya katakan, saya belajar daripada UM, dan UM kita punya 14 inci ya Prof ya, yang masih berjalan sampai sekarang, Dr. Nas juga. Semua sistemnya hampir sama di Malaysia. Kenapa sama? Karena kontraktornya adalah orang yang hampir sama. Makanya Balai Cerap ini sangat tinggi, ya, karena memang dibina pada awalnya adalah untuk untuk remote. Jadi tidak ada orang di sini. Tetapi kami punya kubah yang paling besar untuk Balai Cerap sekolah, 15 kaki, dan kita boleh berada di situ. Oleh kerana Balai Cerap saja tidak cukup, nak proses kat mana? Alhamdulillah, dengan sedikit bantuan keuangan, kita akhirnya dapat membina satu lagi fasiliti astronomi di Pusat Permata Pintar, iaitu Makmal Astrofizik pada tahun 2017. Dan inilah dua kemudahan astronomi yang dimiliki oleh Pusat Permata Pintar. Mungkin ada satu tempat itu dia hanya ada Balai Cerap, tapi dia tidak punya makmal. Atau mungkin dia ada makmal, tapi tak ada Balai Cerap. Alhamdulillah kami punya makmal dan Balai Cerap. Sehingga sangat-sangat dialu-alukan kepada kawan-kawan, rekan-rekan sekolah, cikgu, guru dan lainnya untuk melawat dan memberikan ataupun sama-sama kita membuat research. Dan inilah dan pembinaan makmal astrofizik ini sebenarnya adalah juga mendapat sentuhan daripada Profesor Emerita Tan Sri Mazlan Osman, karena beliau sendiri duduk ke bawah, kami masih ingat ya, dia kata, you all nak buat makmal astrofizik, syarat pertama mesti ada bilik tidur astronom. Karena makmal tanpa ada tempat tidur itu bukan makmal astrofizik. Karena memang astronom kerjanya malam hari, kita mesti ada tempat yang selesa untuk kita boleh rehat. Seperti mana Mr. William kata, tempat kami memang sangat gelap. Dia terletak di bawah bangunan auditorium, sangat gelap. Kalau malam hari saya seorang-seorang klik, dan saya selalu katakan saya ini umpama penjaga langit dan bumi. Kenapa? Balai Cerap yang paling tinggi, kedudukannya di semua bangunan di Permata Pintar, tapi makmalnya paling rendah. Dia berada di bawah tanah, sehingga sebenarnya itu menjadi satu tantangan tersendiri kepada kami
untuk buat kerja seorang-seorang. Dan kalau kami kalau saya tengah happy itu semuanya akan dicerap dengan di depan saja. So baru Okey, apa program astronomi? Saya buat cepat ya. Itu 5 minit ke 10 minit? Oh 5, okey. Jadi program astronomi sebenarnya karena kami di awal itu fokusnya pada pendidikan, maka kami punya beberapa program yang ditawarkan. Dan dalam program ini tentu kita harus mengetahui bahwa yang akan mengikuti program ini adalah anak-anak yang memiliki kemampuan dan kita lakukan tes di situ. Jadi ada beberapa program yang telah diperkenalkan di Pusat Permata Pintar yang untuk mencari talent. Semalam saya mendengar talent untuk astronomi, ya. Dan tentu di sini kita ada beberapa program yang memang menjadi ciri khas. Yang pertama kita panggil sebagai JSET ataupun Junior School Enrichment Program ataupun pengayaan untuk sekolah rendah. Kita perkenalkan kepada sekolah rendah ini apa aja sih yang ada dalam situ. Tetapi dari semua ini kita ada HSET, High School Enrichment Program. Dan yang terakhir ada yang paling besar adalah yang kita panggil sebagai SHIP ataupun School Holiday Enrichment Program. Ia dilaksanakan selama 3 minggu. Dan siapa yang mengikuti SHIP ni adalah anak-anak yang sudah terkalibrasi dari awal. Bayangkan untuk masuk Permata Pintar, ia ada proses yang panjang. Daripada 100,000 menurut Afiq ya, ada 100,000 di awal UKM 1 yang masuk tuh ke UKM 2 mungkin hanya sekitar 5,000, mungkin lebih kurang lagi. Dan tapi pada akhirnya ketika masuk ke UKM ketiga yang diadakan pada waktu cuti sekolah ini, dari 500 anak yang masuk mungkin hanya kurang daripada 100 orang. Jadi bayangkan dia punya sistem itu, dan sistem itu dibina oleh Prof. Noria tadilah. So ini adalah dia punya gambar macam mana anak-anak kecil ni, nampak kecil tapi kepala otak dia ni memang kita pun tak menang tangan nak jawab soalan-soalan dia. Ya, ini adalah contoh yang di astronomi. Ya, karena dia ada selain astronomi ada lagi yang lain-lain. Program F1-nya, program DNA barcoding. Memang benda-benda yang kita tak fikirlah, ya. Dan ini budak-budak kecil ni, bawah 6 tahun, bawah 7 tahun, mereka sudah belajar tentang diperkenalkan alam semesta. Kemudian kita juga telah menubuhkan klub astronomi dan falak misalkan. Dan kita tahu ini adalah suatu aktiviti yang sangat menarik. Kemudian selain itu kami menggalakkan student untuk mengikuti pertandingan di dalam dan luar negara. Kita tahu banyak sekali talent di kami yang juga telah mengikuti berbagai aktiviti seperti International Astronomy Olympiad, Earth Science, ASEAN Astronomy Camp, siswa, set, telecamping dan berbagai lagi. So ini adalah antara aktiviti-aktiviti yang ikut. Cikgu Afiq terakhir ke China ya untuk mengikuti satu International Olympiad astronomi. So ini adalah hasil yang kita dapat daripada anak-anak yang ada di dalam itu. Selain itu, kami tahu kami tidak boleh jadi pemain tunggal. Kita mesti melibatkan kawan-kawan. Maka kami juga ada hikmat community dan kolaborasi awam dengan berbagai pihak yang baru itu di PIPAS, ya, Perpustakaan Awam Selangor, dan juga saya kebetulan sebagai pengangkap saya pergi ke Earth Hour, ya, jadi kita jumpa. Kemudian kita juga ada lawatan Balai Cerap. Kalau Prof. Zami kenal, Pak Kun pernah ke sana, Pak Kun Jaya. Juga Chancellor UKM pada waktu itu dia datang, dan kami mendapat surprise 4 hari yang lepas TNC UKM telah melawat ke Balai Cerap. Ini adalah satu hal yang luar biasa kami, kebetulan sekali. Dan untuk kajian, mungkin kami taklah mengkaji macam Dr. Nas punya kajian yang sangat complicated dan besar. Kita hanya nak bagi student pengalaman, karena setiap student yang buat kajian ini akan buat paper. Dan papernya itu dipublish di mana-mana. Ya, untuk pagi, biasanya kita buat kajian macam ni lah. Kita ambil gambar, kita cek dan segala macam. Kemudian kajian pada waktu malam, kalau berani, kita akan berada di situ, ambil gambar planet. William boleh aktif planet ni. So, seorang-seorang lah buat situ. Jadi boleh bayangkan di tengah hutan, seorang-seorang pukul 2 pagi, 3 pagi. Sesuai pertanyaan untuk Visual William macam mana dia maintain dia punya kesihatan. Ini adalah kertas kerja, Cikgu Afiq menjadi penyelia dia, ada banyak atas kerja yang student telah buat. Dan ada satu yang saya tertarik adalah budak ni. Budak ni adalah budak Brazil, Nicole Oliveira.
dia dapat 7 asteroid dalam program under NASA, dan dia dapat itu dengan menggunakan komputer. Kenapa kami tanya macam itu? Sebab pelajar-pelajar kami juga punya kesempatan untuk belajar. Tadi Mr. Stanley ada kata remote astronomy. Tadi orang lain lebih-lebih, saya tambah sikit. Saya tak ada pantun, saya tak ada break. Masih kuat kan? Jadi budak ni dia membuat cerapan asteroid di depan komputer. Dia gunakan data dan akhirnya dibandingkan, dia dapat satu, dan dia menjadi seorang younger astronomer. You boleh cek dekat dia punya berita, si Olivera ni. Artinya kalau budak kecil ni boleh buat, kita dengan tentunya boleh dibuat juga. Okay? So apa masalah dia dekat boleh cerap kami? Kerana ni ada isu. I'm prone in working. Sebab saya tak tinggal sana, so saya balik bawa teleskop. So yang satu tentulah perubahan cuaca. Yang kedua adalah pencemaran cahaya. Yang ketiga adalah isu pentadbiran sekolah. Sekolah tak bagi student untuk buat cerapan lebih daripada jam 11. Sebab kita asrama. So diorang kena masuk ni. Kalau kita buat cerapan macam mana? Tak boleh. So itu adalah salah satu isu. Kemudian yang paling penting dan rasanya juga dihadapi oleh semua balai cerap di Malaysia adalah sumber manusia. Sumber manusianya banyak tapi jawatannya tak ada. Duitnya pun tak ada. Itu masalah dia. So mungkin nanti adalah satu resolusi macam mana nak menjadikan ini sebagai satu. Lagi satu yang menjadi masalah adalah masa kerja. Kat sini ada pengarah planetarium. Masa kerja kita memang agak berbeza kan Prof? Kita kerja dari maghrib sampai ke subuh. Tapi dalam administration kita kena log in pukul 9, balik pukul 6. So kalau kita tambah lagi, kalau pengarah kita tak faham, dia kata kamu buat apa malam-malam. That's the problem lah. So inilah kadar pencemaran kami yang makin lama makin meningkat. Sebelah kanan tu adalah Bunny Wonderland, theme park. So memang itulah satu-satunya tempat yang paling ni. Kemudian penyelenggaraan untuk balai cerap besar ni bukan mudah dan mudah. Saya dah stres lah. Okay. Dan kemudian juga kita perlukan action kan. Jadi nak buat action tu perlu dana kan. Kita tak mudah. Dan kita ada kolaborasi yang cukup yang cukup baik dari banyak pihak. Cuma mungkin kami dengan datangnya kami sini, memperkenalkan kami yang bukan seberapa ni, akan menambahkan lagi kita punya networking insya-Allah. Okey. Dan kita ada tim namanya Bumantara Team, ketuanya Cikgu Afiq, dan kita menghimpun semua kawan-kawan yang ada di sini. Jadi kami punya cita-cita berhasrat untuk dengan fasiliti yang ada, mudah-mudahan jawatannya juga ada, berhasrat untuk menjadi pusat kecemerlangan pendidikan astronomi. Kita dah nak bersaing ke mana-mana, tapi siapa-siapa yang belajar astronomi boleh datang ke makmal kami, kita belajar sama-sama, dan tentunya ia menjadi satu aktiviti yang menarik untuk kita cerap bersama. Kami saat ini cuma 2 orang, saya dan Cikgu Afiq. Cikgu kadang-kadang dia selalu pergi ngajar, maka yang cerap adalah saya seorang. Jadi saya perlu kawan-kawan lah untuk bantu saya mencerap. Terutama Mr. William, dia kata tadi tengok planetary. So itu saja mungkin untuk pembentangan saya pada pada siang ini. We open untuk dan soalan yang paling utama adalah saya kembalikan kepada tuan-tuan dan puan, terutama yang cikgu-cikgu. Perlukah balai cerap di sekolah dibina? Karena ada satu balai cerap setahu saya yang telah dibina di sekolah di Kelang 1, yang saiznya lebih kurang ni, dan juga ada yang di Negeri 9. So soalan saya, kalau misalnya di sekolah itu punya berasrama, apakah kita perlu membawa cerap untuk menambahkan lagi excitement kepada budak-budak kita? Saya kira itu dulu. Mohon maaf, memang saya agak sedikit formal sebab ini mewakili universiti. Terima kasih atas perhatian dan kita akan berharap pada masa akan datang kita boleh berkolaborasi lebih jauh lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada anak kecil. Sebentar dulu. Okey, ada soalan nak tanya kepada Cik Johor? Soalan satu. Dah makan tengah hari tadi. Okey, ada. Saya guru saya ni. Ini guru saya dulu masa slide pertama. Mana tu? Tempe. Kenapa minat tempe? Tak ada semua tahu. Tak tanya beli kat mana? Kalau boleh buat pun Sudah makan. dia sudah. Kan bagi tempe. Tempe goreng cicak sama kicap. Mudah-mudahan kita dapat tempe betul. Ya. Kenapa tempe tadi? Kenapa tempe?
Saya meletakkan ini karena ada falsafah dan juga sesuatu yang mendalam. Jadi gambar nih yang pakai kain sarung nih, saya ketika itu bersama dengan Dr. Nas dan tim mencerap di gerhana matahari cincin di Tanjung Piai. Dan itu adalah minggu-minggu terakhir saya berada di Permata Bintang tahun 2019. So gambar ini adalah gambar saya ketika minggu terakhir berada, ini agak personal sekali lah, di Permata Bintang. So gambar ini saya abadikan, saya tutup. Ya memang sedih. Tapi saya buat kenapa ada tempe? Karena tadi masa depan tuh tidak ada yang tahu. Setelah 2 tahun, setelah 2 tahun ternyata Allah jadikan COVID. Kan ada COVID. Setelah itu tahun 2020 bulan 3 itu ada COVID dan semua aktiviti sekolah, astronomi dan segala macam tidak berjalan hampir 2 tahun. Dan akhirnya pada tahun 2002 akhir pengarah meminta saya kembali untuk masuk ke Permata Bintang. So itulah bagaimana kenapa saya kata masa depan tu tidak ada yang tahu. Itu nampak lawak tapi sebenarnya the philosophy is kita tak pernah tahu apa yang berlaku pada masa akan datang. So the last day saya berada di Permata Bintang dan minggu terakhir kita tak pernah tahu saya akan kembali lagi ke tempat yang sama. So bagi kawan-kawan yang ada di sini sebenarnya jangan pernah risau dengan apa yang kita buat hari ini. Mungkin tak ada orang yang tengok, mungkin tak ada orang yang appreciate. Tapi continue lah teruslah bekerja, berusaha macam Mr. William. Mungkin 20 tahun lalu tak ada orang yang peduli tentang planetary, tapi hari ini beliau dan kami sama-sama belajar dengan Bro Zamri, benda tu menjadi sesuatu yang amat berharga. Sama juga case-nya ketika kita membuat cerpen hilal. 20 tahun lalu tidak ada siapa yang mungkin tak peduli ya Bro Tapi sekarang kita punya satu database yang terbaik di seluruh dunia. Continuity adalah sangat penting dalam astronomi. Itu sebabnya kita perlu ada semangat itu. Sebagai astronomer, kita mesti terap bagi tahu ke adik-adik kita nak jadi astronomi kena kuat. Tak boleh kena ini. InsyaAllah itu saja kot ya. Tempe untuk makan. Terima kasih. Kalau apa kita boleh bincangkan. Ada soalan lain? Banyak slide tempe dia tanya. Filosofinya. Dan saya juga nak ucapkan bahagia terima kasih juga daripada Cik Joko Satria semasa COVID 2020-2021. Cik Joko Satria dan juga Cik Syarif Ahmad adalah yang banyak bantu pihak Jawatan Mufti Negeri Sembilan untuk melaksanakan bicara santai Falak kan. Kang, berapa episod? Kang, 40 episod dalam talian atas talian Facebook. Jadi satu duit tak boleh buat program, kami bawakan dia ke Facebook. Terima kasih. Kang, terima kasih. Saya bagi Kang tu abang yang jauh. Okey, terima kasih. Saya ucapkan sekali lagi kepada guru saya, Cik Joko Satria, merupakan pegawai pendidik Makmal Astrofizik Balai Cerap Permata Bintang UTM yang telah meletakkan kertas kerja sebentar tadi. Jadi saya tahu para peserta semua tertanya-tanya apakah menu pada tengah hari ini. Kalau tengah hari semalam menunya lemak celapi ikan talapia. Malam tadi apa? Ikan patin tak siap saya. Dan ada lok kambing. Saya tak tahu menu apa, tetapi kambing dan ikan tawar ni memang saya tak makan. Jadi bolehlah makan untuk baby pihak saya ya. Okey, kita akan berehat dulu. Dan saya minta untuk masuk semula ke ballroom ini pada jam 2 suku petang. Sebab kita dah terlewat banyak masa. Jadi saya cuba untuk bermula balik